InsyaAllah kita untuk tausiah terakhir. Sebenarnya bukan tausiah. Saya ketika di Yayasan oleh ayah, MC tersebut Pak Syekh beri tausiah, Pak Syekh beri nasihat. Sebab saya ni orang tua. Jadi kalau tausiah ni orang muda. Jadi kita pun hari ni sebab kedatangan guru besar kita, sesepuh kita yang kita kesian dalam kesibukan, kesusahan, kesakitannya selama 3 tahun pun alhamdulillah datang. Jadi kita sebenarnya balik-balik memohon nasihat dari guru besar kita Habib Said Hasan bin Muhammad bin Salim Al-Sultas rahimahumullah, supaya memberi kita nasihat dalam zaman yang agak sangat cabaran, bukan hanya pada orang Islam tapi di antara sesama kafir dalam peperangan, apalagi dunia sekarang akhir zaman. Jadi dengan bawa masa kita minta guru besar kita menyampaikan nasihat dan ditutup dengan talqin zikir la ilaha illallah supaya memantapkan iman kita. Tafadhal mashkur. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wa ma kunna linahtadiya lawla an hadana Allah. Alhamdulillahi alladhi bidhikrihi tatma'innul qulub. Alhamdulillahi ala ni'matil Islam wa kafa fi hadha an-ni'mah. اللهم صل على نور الأنوار وسر الأسرار وترياق الأغيار مفتاح الباب اليسار سيدنا محمد المختار وآل الأطهار وأصحاب الأخيار عدد نعم الله وإفضاله. Yang saya muliakan guru besar kita Ad-Da'i Tun Ali Rustam, dan alhamdulillah begitu juga yang saya muliakan Tengku Razman, alhamdulillah para hadirin, para hadirat sekalian. Dari awal tadi kita telah mendengar mutiara-mutiara hikmah yang telah disampaikan oleh beberapa da'i, antaranya Habib Ali Zainal Abidin, telah banyak memberikan kepada kita tentang sakinah. Huwallazi anzala sakinata fi qulubil mu'minin liyazdadu imanan ma'a imanihim. Itulah apa yang disebutkan sakinah itu. Kalau datang ketenangan di dalam kalbu, adalah dari Allah Subhanahu wa taala. Huwallazi anzala sakinata. Allah yang turunkan sakinah, ketenangan yang luar biasa di kalbu-kalbu orang-orang yang beriman. Liyazdadu imanan ma'a imanihim, untuk ditambahkan lagi imannya yang sudah ada, ditambahkan lagi. Kerana iman seseorang itu, hadirin dan hadirat, boleh naik, boleh turun. Liyazdadu imanan ma'a imanihim. Iman kita ada iman, tetapi ada kalanya kita tergoda oleh iblis, iman kita turun. Tetapi kalau kita dapat beramal saleh, insya-Allah iman kita naik. Begitu juga Habib Saleh Al-Jufri tadi telah membawa beberapa contoh-contoh yang dan mutiara-mutiara yang luar biasa, bagaimana kelebihan junjungan kita Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka di sinilah hadirin dan hadirat, orang yang dekat pada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tidak harus bimbang, tidak harus takut. Kalau kita lihat salawat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adalah satu amalan yang luar biasa hikmahnya. Semua tariqatus sufiyah tidak ada tertinggal salawat pada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hadirin dan hadirat sekalian, kalau kita melihat membuka lembaran Al-Quran Al-Karim, dalam Al-Quran Allah Subhanahu wa taala menyebut wa innaka la'ala khuluqin azim. Allah memuji
tingkah laku dan akhlak Rasulullah SAW. Yang paling penting sekali, kalau kita mengaku diri kita umat Muhammad SAW, kita mesti contohi tingkah laku dan akhlak Rasulullah. Kalau kita mengaku diri kita umat Muhammad SAW, kita mesti mencontohi akhlak tingkah laku Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Apa itu akhlak Nabi? Kalau kita lihat, salah satu yang paling penting, hadirin dan hadirat, jangan suka mengata orang. Kata diri kita sendiri. Jangan cari kesalahan orang, cari kesalahan kita sendiri. Kerana di yaumul qiyamah, iqra kitabak kafa bi nafsika al-yawma 'alaika hasiba. Allah akan tunjukkan kitab yang ditulis oleh Raqib wal Atid. Apa amalan yang kita lakukan? Bukan sahabat kita, bukan ibu kita, bukan ayah kita, tetapi apa yang ditunjukkan amalan kita, buku kita. Iqra kitabak, baca kitab kamu. Maka di sini hadirin dan hadirat, jangan suka mencaci atau mencari kesalahan orang lain, tetapi cari kesalahan diri kita dan betulkan diri kita. Antara pesanan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, saya akan bawa beberapa contoh. Satu, apa Rasulullah pesan? Yassiru wala tu'assiru. Yassiru wala tu'assiru. Dalam pekerjaan, hubungan suami istri, dengan sahabat dan dengan anak-anak, dengan apa saja, yassiru, senangkan, jangan susahkan. Kalau kita nak suruh buat apa-apa, senang, jangan menyusahkan. Kalau orang suka susah, kasih orang susah, itu bukan suruhan Nabi Muhammad SAW. Ini bukan pesanan saya, hadirin dan hadirat, adalah pesanan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yassiru wala tu'assiru. Apa yang kita buat dalam mengajar, kita dalam memberikan contohan, kita memberikan nasihat, kita beri apa saja, jangan kasih susah orang. Dalam pekerjaan kasih susah, jangan. Dan yang kedua, ajaran Nabi Muhammad SAW, basyiru wala tunaffiru. Selalu bawa khabar gembira, selalu gembirakan orang. Jangan suka bawa khabar yang tak baik. Misalan kamu lihat ada khabar gitu gini, tak, dengar tidak, ada gini orang jahat gini. Bismillah. Orang nak cakap, biar orang cakap. Tapi kita nak sampaikan khabar yang baik. Kalau kita sampaikan khabar yang baik, apa jadi? Orang akan gembira, orang akan senang hati. Apabila orang senang hati kerana perbuatan kita, Allah akan senangkan hati kita. Tapi jangan harap hati kamu akan senang kalau kamu membawa khabar-khabar, berita-berita yang tidak baik. Selalu ada berita yang tidak baik, disampaikan. Jadi orang nak tidur tak dapat tidur, orang jadi yang tak berfikir jadi berfikir. Itu bukan ajaran Rasulullah SAW. Ini adalah pesanan Nabi Muhammad SAW. Basyiru wala tunaffiru. Selalu mulut kita ini, kalau ada khabar yang tak baik, berita yang tak baik, tak apa, saya tak suka sampaikan. Ada seorang isteri pada satu zaman, anaknya kembali ke rahmatillah. Ada anak bayi kecil, anaknya kembali ke rahmatillah. Suaminya tidak ada di rumah. Bila suaminya balik selepas beberapa lama, dia bila anaknya kembali ke rahmatillah, dia tanam semua sekali, dia selesai. Bila suaminya datang, dia siap pakai cantik-cantik, sambut suaminya dengan baik, sambut datang malam. Kemudian suami tanya, macam mana anak kita? Dia bilang, ada dia bilang, tapi nanti kita rehat, dia tidur. Belakang besok paginya, malam dia tidur dengan suaminya dengan gembira. Belakang keesokan harinya, dia tanya, katakan suaminya, wahai suamiku, kalau ada orang pinjamkan satu barang, belakang dia ambil balik, boleh tidak? Suaminya jawab,
Sudah tentu, kerana itu dia punya. Apa jawab istrinya? Dia bilang, wahai suamiku, Allah memberikan kita anak kecil, tapi Tuhan sudah ambil. Tuhan sudah ambil balik. InsyaAllah Allah gantikan. InsyaAllah Allah gantikan. Dia berikan khabar yang baik kepada suaminya. Dengan kuasa Tuhan. Daripada malam itu, selepas beberapa lama, tidak beberapa lama, istrinya mengandung lagi. Mengandung dan Allah gantikan seorang anak yang cukup saleh. Ini hadirin dan hadirat, ajaran Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, basyiru wala tunafiru. Dan yang ketiga, yang hadirin hadirat selalu biasa dengar, apa itu? Innallaha ma'as sabirin. Sabar. Sifat sabar ini adalah luar biasa indah. Dan kalau kita lihat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam cukup sabar. Innallaha ma'as sabirin. Orang yang sabar, Allah bersamanya. Fasabrun jamil dalam Al-Quran. Wa basyiris sabirin. Fasabrun jamil. Orang yang sabar, ada orang kata dia dapat kerja, tak dapat kerja, gaji tak ada, ini ya Allah orang tipu, tapi dia sabar. Bila dia sabar, Al-Quran bilang fasabrun jamil, dia akan rasa keindahan yang luar biasa. Dan kesudahannya apa itu? Wa basyiris sabirin. Akhirnya pasti Allah akan berikan dia kegembiraan, khabar gembira, oleh kerana dia sabar. Maka di sinilah hadirin dan hadirat, pakaikanlah kita, kalau kita cinta pada Rasulullah SAW, pakaikan kita tingkah laku dan akhlak Rasulullah SAW. Hiaskan diri kita dengan akhlaknya Nabi Muhammad SAW. Hadirin dan hadirat, Rasulullah SAW tidak tahu baca, tidak tahu tulis. Tetapi Jibril alaihissalam bila datang pada Rasulullah, pertama apa dia kata? Iqra, baca. Sekarang kalau kita nak baca, mesti ada kertas, ada buku, ada tulisan. Tapi bila Jibril suruh baca, ada buku, tak ada buku. Ada tulisan, tak ada tulisan. Oleh kerana Nabi dengar saja dengar. Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq, khalaqal insana min 'alaq, iqra wa rabbukal akram. Dia dengar, Nabi dapat baca. Dan kita dapat Al-Quran Al-Karim kerana Nabi dengar. Nabi dengar, Nabi dapat baca. Maka di sini hadirin dan hadirat, baca Al-Quran. Keindahannya kerana Al-Quran adalah kalam Allah. Nabi Muhammad SAW bawa, diturunkan oleh Jibril sebagaimana yang kita ketahui, ayat demi ayat, surah demi surah, lebih 23 tahun sampai terkumpul satu Quran. Jangan kita tinggalkan baca Quran. Tapi bila kita baca, cuba kita fahamkan. Izinkan saya bawa satu kisah di sini. Dalam Al-Quran Al-Karim ada satu surah yang dinamakan Surat An-Naml. Apa itu An-Naml? Semut. Saya nak tanya, kenapa dalam Al-Quran Allah cerita pasal semut? Allah cerita pasal semut. Ini semut kecil. Dan semut satu binatang yang paling kecil sekali. Dan kita dengar dalam Al-Quran, satu surah namakan Surat An-Naml. Kisah bagaimana kita melihat Nabi Sulaiman alaihissalam jalan dengan askarnya. Dan Allah berikan satu mukjizah kepada Nabi Sulaiman, dapat mendengar kata-kata semut atau raja semut. Apa itu? Ya ayuhan naml udkhulu masakinakum. Ini raja semut bilang, oi orang semut-semut semua sekali, masuk ke rumah kamu, masuk rumah kamu. Kenapa? Ini Sulaiman punya askar nanti terpijak. Lekas masuk. Terpijak.
Nabi Sulaiman tersenyum bila dengar ini. Kalau kita bilang, kalau kita tanya, semut, naml, kecil sekali. Tapi hadirin hadirat, orang yang baca Quran, dia lihat ini, dia buat kajian tentang semut. Kenapa Tuhan sebut tentang semut? Bila dia baca semut, kenapa Tuhan kasih semut tu paling kecil sekali? Bila dia lihat, dia orang saintis, ahli sains, dia belajar. Dia bilang semut adalah satu binatang yang cukup kuat. Lebih kuat pada rimau, lebih kuat pada lembu. Dan semut, dia boleh angkat 50 kali lebih berat daripada dirinya sendiri. Semut, dia boleh angkat 50 kali lebih berat daripada dirinya sendiri. Cuba kita lihat, Allah jadikan semut kecil. Bagaimana kalau Tuhan jadikan semut besar macam manusia? Bagaimana? Kekuatan semut, dia cebis saja, kita habis mati. Habis. Semut Tuhan jadikan, syuf, engkau kuat, tapi engkau cukup kecil sekali. Kecil. Dan kita lihat lagi satu. Semut kalau jalan, kita tengok dia ada jumpa makanan, nanti dia ramai, dia kasih tahu ramai. Ramai datang semut. Kalau semut merah, nanti dia panggil ramai merah. Mereka kaji lagi. Apa mereka dapat? Kita, perut kita berapa ada? Berapa perut kita ada? Kita ada cuma satu perut. Tapi mereka dapati semut ada 2 perut. Semut ada 2 perut, semut tak ada telinga. Semut tidak ada telinga, tapi semut ada 2 perut. Bila mereka tanya, kenapa ada 2 perut? Satu perut dia makan untuk makanan, satu perut untuk sahabatnya. Ini semut. Sebab itu kita melihat semut, bila dia jalan ada sikit ramai, dia panggil kawan-kawannya cepat. Dia panggil kawan-kawannya. Karena di sinilah hadirin dan hadirat, man kana fi hajati akhihi kana Allahu fi hajatihi, atau kama kata Rasulullah SAW. Kalau kamu nak sempurnakan kamu punya hajat, sempurnakan hajat orang lain. Ada orang keperluan, sempurnakan. Orang susah, bantu. Bantu. Orang miskin, bantu. Orang suka apa, bantu. Kalau kamu gembirakan orang lain, Allah gembirakan kamu. Kamu senangkan orang lain, kamu orang yang Allah akan gembirakan. Sebab itu dalam Al-Quran, hadirin dan hadirat, apabila disebut ayat faman ya'mal mithqala dzarratin khairan yarah wa man ya'mal mithqala dzarratin syarran yarah. Barang siapa yang beramal sebesar zarrah. Banyak tafsir. Ada yang bilang zarrah itu debu, ada yang bilang sebesar atom. Tapi bila saya lihat dalam tafsir, bagaimana zaman Nabi Muhammad SAW, belum ada perkataan atom mengetahui. Saya lihat tafsir Sayyidina Abdullah bin Abbas, antara tafsir yang paling lama. Apa Sayyidina Abdullah bin Abbas? Dia bilang zarrah adalah semut yang paling kecil. Di situ dilihatkan faman ya'mal mithqala dzarrah. Dzarrah itu mengikut Sayyidina Abdullah bin Abbas adalah semut yang paling kecil sekali. Dan kita melihat semut, kita lihat besar, ada semut yang tidak cukup kecil sekali. Ini Allah Subhanahu wa taala jadikan di sini. Di sini hadirin dan hadirat, harus kita lihat dan harus kita mengetahui tentang apa yang diajarkan oleh junjungan kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan apa yang disemaikan di dalam Al-Quranul Karim, supaya bila kita melihat dan kita mengamalkan, di situ hati kita akan lebih dekat pada Allah dan Allah akan hujankan kita dengan rahmat yang besar. Hadirin dan hadirat, bila saya lihat
orang-orang dahulu. Saya lihat Tun Ali Rustam, Gubernur Melaka, alhamdulillah. Saya teringat hadirin dan hadirat, saya alhamdulillah biasa jumpa dengan banyak ketua-ketua Malaysia atau Malaya dulu. Antaranya almarhum Tengku Abdul Rahman. Tengku Abdul Rahman rapat dengan almarhum saya punya ayah. Pernah datang di Masjid Pak Alawi di Singapura. Bila dia bersara, Malik Faisal kasih dia satu jawatan di Jeddah, Ketua OIC. Dan tahun 72 saya dengan almarhum ayah saya pergi ke sana, Jeddah, dan Tengku ada di sana. Tengku dengar panggil dan banyak kali dia panggil kita jemput makan dan sama-sama. Dan kita lihat Saleh, ini Perdana Menteri Malaysia Malaya dulu. Saya lihat perjalanannya Saleh. Sekretari dia siapa sekretari dia? Sekretari dia adalah bekas Ketua Menteri Singapura Lim Yew Hock, seorang Cina. Sekretari dia. Tapi di sana dia sudah masuk Islam, namanya Umar Lim. Umar Lim, istrinya orang Melaka. Cik Hasan jumpa saya, Cik Hasan fasih bahasa Melayu. Tengku masukkan di Islam. Dia meninggal, jenazahnya dikebumikan di Makkah. Umar Lim. Bagaimana ini? Allahu yahdi man yasha. Satu perkara, mungkin ada yang tahu, mungkin ada yang tidak. Tengku Abdul Rahman adalah Perdana Menteri yang membawa kemerdekaan di Malaya. Sebelum itu, Malaya pernah dijajah oleh Portugis. Betul tidak? Pernah dijajah oleh Belanda. Pernah dijajah oleh orang-orang British. Betul tidak? Tetapi kita lihat sebagaimana saya pernah sebutkan, tetap Islam tidak goncang di sini. Zaman Portugis, zaman Belanda, zaman British, Masya Allah, masjid masih penuh. Orang yang beriman tetap ada. Para aulia tetap ada. Kenapa? Al-Habib Alwi bin Tahir Al-Haddad, bekas mufti Johor, bila dia tulis kitabnya, dia sebut Al-Mudkhal fi Tarikh Al-Islam. Orang tulis Madkhal di Saudi. La, asalnya Rabbi adkhilni mudkhala sidqin. Apa bezanya ditaruh tajuknya Al-Mudkhal bukan Madkhal? Saya pernah ceritakan ini. Madkhal maknanya kemasukan Islam ke Nusantara. Tapi kalau Al-Mudkhal artinya Allah yang takdirkan Islam sampai ke negara sini. Allah yang takdirkan Islam sampai ke sini. Sebab itu kita melihat baik di Malaya, baik di Indonesia, di mana Wali Songo, ya, Wali Sembilan, para yang sebarkan agama Islam adalah di tangan para aulia. Yang sebarkan Islam itu di tangan para aulia. Oleh kerana ada barakatul aulia, walau bagaimana kegodaan itu tetap ada dia punya barakah, dia punya inayah. Sebab itu Habib Ali bin Tahir Al-Haddad, alhamdulillah saya biasa jumpa sama dia, dan dia kembali ke rahmatillah tahun 1962. Dan dia tulis Al-Mudkhal fi Tarikh Al-Islam. Mudkhal Allah ini bukan datang masuk Islam di sini saja, tidak, tapi adalah kerana Allah yang aturkan. Dan Tengku Abdul Rahman bila berjaya, apa yang dia angkat tangan? Dia bilang apa? Merdeka. Betul tidak? Merdeka. Merdeka. Merdeka beberapa puluh kali. Tahun 1900, kalau tidak salah saya, 57. 31 hari bulan Ogos. Betul tak? 31 Ogos 1957. Yang Tengku sebut baik. Kenapa perkataan merdeka?
Kenapa tak bilang bebas, bebas, bebas? Apa erti merdeka? Boleh saya sambung atau saya berhenti kat sini? Boleh sambung? Dah mengantuk belum? Nak tidur tak? Boleh sambung sikit? Sekarang dah pukul berapa ni? Saya sambung sampai pukul 4:30 pagi, boleh? Kalau boleh, Ustaz Hafiz boleh duduk sini, tapi saya baliklah. Syuf, banyak orang tak sadar, maaf, merdeka dikatakan ada asal usul dari perkataan Sanskrit, tapi diubah. Bila dieja Jawi, mim, ra, dal, ya, kaf, alif. Betul tidak? Kalau tahu Jawi, saya ulangi. Merdeka, mim, ra, dal, ya, kaf, alif. Jadi merdeka. Okey. Kenapa di perkataan ini? Apa disebut? Ya Rasulullah, ya Rasulullah, ya Rasulullah. Tengok orang-orang salihin yang terdahulu. Tengok orang-orang salihin yang dulu. Mereka buat dengan niat yang bersih. Mim, mengikut. Ra, Rasul. Dal, dan. Ya, yakin. Kaf, kepada Allah. Mengikut Rasul dan yakin kepada Allah, merdeka. Setiap kali bila dia angkat tangan, mengikut Rasul dan yakin kepada Allah. Mengikut Rasul dan yakin kepada Allah. Ini sebab Tengku Abdul Rahman dia angkat tangan, dia bilang merdeka, merdeka. Insya-Allah negara Malaysia, negara Malaya diselamatkan oleh Allah Subhanahu wa taala, dijaga oleh Allah Subhanahu wa taala. Allah memberikan hidayah dan taufik. Ini dia orang-orang tua-tua dahulu, hadirin dan hadirat. Kita melihat mereka melakukan sesuatu perkara itu tidak lain melainkan dengan niat yang cukup mulia, dengan niat yang cukup bersih, agar negara selamat, anak-anaknya selamat, cucu-cucunya selamat, orang yang tinggal ini dijaga oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. طلع البدر علينا من ثنيات الوداع وجب الشكر علينا ما دعا لله داع طلع البدر علينا من الوداع وجب شكر علينا ما دعا أيها المبعوث فينا جئت بالأمر المطاع جئت شرفت المدينة مرحبا يا خير داع طلع من ثنيات الوداع وجب الشكر علينا ما دعا أيها المبعوث فينا جئت بالأمر المطاع جئت شرفت المدينة مرحبا يا خير داع طلع علينا من ثنيات الوداع وجب شكر علينا ما دعا ربي فاجعل مجتمعنا غاية حسن الختام واعطينا
ما قد سألنا من عطاياك الجسام طلع علينا من ثنيات الوداع وجب شكر علينا ما دعا ربي فاجعل مجتمعنا غايته حسن الختام واعطنا ما قد سألنا من عطاياك الجسام طلع علينا من ثنيات الوداع وجب شكر علينا ما دعا وكريم الأرواح منا بلقاء خير الأنام وبلغ المختار عن من صلاة والسلام طلع بدر علينا من ثنيات الوداع وجب شكر علينا ما دعا لله. Masing-masing angkat tangan, doa sendiri-sendiri, insyaallah dengan barakah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dengan barakah para aulia was salihin wal anbiya wal mursalin, agar Tuhan kabulkan segala doa kita. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أفضل ما قلت أنا والنبيون من قبلي لا إله إلا الله إله لا إله إلا الله. Alhamdulillah, dengan talqin zikir pimpin oleh guru besar kita Habib Hasan bin Muhammad Salim Mu'tas, selesailah majlis Maulid Rasul sallallahu alaihi wasallam Al-Jindrami serta khul masyaikh bagi tahun 1445 dan juga 2023. Alhamdulillah segala yang hadir, daripada tuan utama, tengku besar, para habib Habib Hasan dan segala habib yang ada di sini, Tan Sri Amin Alban, tuan mufti kita, exco agama, sekalian yang hadir semua, Allah Taala Jalla Jalaluh mengetahui
pengorbanan tuan-tuan, khidmat tuan-tuan untuk Al-Jurnami, kehadiran tuan-tuan pun satu khidmat. Kalau kita buat majlis besar pun, kalau orang tak datang pun tak ada faedah lah yang fa'. Alhamdulillah dengan kehadiran sekalian hadir, majlis ini diberkati Allah. Alhamdulillah Habib, dengan doa-doa para Habib, insyaAllah kita beri peluang Habib kita letih, kesian. Pasal saya dengar cerita Habib minta dia jadi first speaker, dia tak mau jadi last speaker. Lepas tu dia telefon last speaker. Allah beri dia syifa dengan berkat datang jenam. Amin ya rabbal alamin. Dan dipanjang umur, diberi kekuatan, juga Tuan Ali, Tengku dan segala yang lain diberi Allah. InsyaAllah mudah-mudahan kita buka jalan. Dan maaf ya, kita selesaikan tadi orang tua kita ya, sesepuh kita telah menasihati kita bahawa orang dulu hikmahnya luar biasa. Jadi kita selesaikan. Fadal. Allah.